Assalamualaikum semua. Okey, Waalaikumsalam. okey. Untuk makluman, kelas you all pada pagi ni ada lagi satu kelas nak join tau. Kelas FSR, student fakulti sains sukan, sebab kebetulan ada isu sikit lah, dia orang nak mohon tu ada masalah. Jadi saya cakap bolehlah join dengan you all, tak ada masalah kan? Boleh? Saya boleh. Boleh ya. So ada student FSR sekejap lagi join. So kita tunggu 5 minit sekejap lagi. Dalam 10.50 saya start. Eh? Boleh semua? You all dah under Dr. Marina kan? Ya. Pernah join kelas dengan saya kan? Hari tu? Ya, yeah, pernah. Saya ingat lagi. Okay. So saya tunggu sekejap student FSR join. So kita boleh start lah. So yang ni modul Anode pula eh. So you all dah tahu searching teknik tu. So saya fokus Anode lah. Okay. So kita tunggu sekejap 5 minit. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi untuk sambungan video bagi penggunaan software Anode. Baik, untuk makluman, Anode ni adalah di bawah sekali lah dapat dengan langganan pakalan data. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama dengan anda, kepada mereka yang sudi subscribe dan juga follow setiap perkongsian yang ingin saya kongsikan bersama anda. Lama dah rasanya kan tak kongsi sebarang tips bersama dengan anda. Baiklah, untuk hari ini saya ingin berkongsi dengan anda semua mengenai tentang UIT. Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat datang kepada semua pelajar baharu ke Universiti Teknologi Mara dan ke Perpustakaan Tun Abdul Razak khususnya. Okey, hari ini saya akan bercerita tentang Perpustakaan Tun Abdul Razak atau dikenali sebagai PITA. Kita juga akan melihat kepada tiga segmen iaitu pengenalan, kemudahan dan juga perkhidmatan. Sebagai pengenalan, PITA telah dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Tun Haji Abdul Razak bin Hussein iaitu Perdana Menteri Malaysia yang kedua pada 29 Julai 1972. Sehingga kini, PITA mempunyai 38 buah perpustakaan UiTM di seluruh Malaysia. Banyak kan? 5 lokasi perpustakaan ini adalah di UiTM Shah Alam. Antara perpustakaan berada di UiTM Shah Alam adalah Perpustakaan Tun Abdul Razak Utama yang terletak bersebelahan bangunan Menara Sultan Abdul Aziz Shah. Perpustakaan yang seterusnya adalah Perpustakaan Undang-Undang, Perpustakaan Kejuruteraan, Perpustakaan Sains dan Teknologi dan juga Perpustakaan Alam Bina.
Untuk segmen seterusnya, kita ke koleksi yang ada di setiap perpustakaan. Dipitar utama antara koleksi bahan yang ada adalah seperti berikut: Fakulti Komunikasi dan Pengajian Media, Fakulti Sains Gunaan, Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka, Fakulti Muzik, Akademi Pengajian Islam Kontemporari. Manakala dipitar undang-undang pula, koleksinya merangkumi Fakulti Undang-Undang, Fakulti Pengurusan Perniagaan untuk Pasca Siswazah, Arshad Ayub Graduate Business School, Malaysian Academy of SME and Entrepreneurship Development, Malaysian Institute of Transport dan juga Akademi Pengajian Bahasa. Untuk dipita kejuruteraan, koleksinya meliputi Fakulti Kejuruteraan Kimia, Fakulti Kejuruteraan Mechanical, Fakulti Kejuruteraan Electric dan juga Fakulti Kejuruteraan Awam. Dipita Sains dan Teknologi pula, koleksinya meliputi seperti Fakulti Sains Sukan dan Rekreasi, Fakulti Sains Komputer dan Matematik, Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi. Dan yang terakhir adalah Pitar Alam Bina yang mempunyai koleksi untuk Fakulti Seni Bina, Perancangan dan Ukur. Okey, mesti ada yang tertanya-tanya, pukul berapa perpustakaan buka ya? Memandangkan kita masih dalam pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan atau PKPP, waktu operasi perpustakaan sepanjang semester bermula ini adalah dari pukul 10 pagi sehingga 3 petang sahaja bagi hari Isnin hingga Jumaat. Pada hari Sabtu, Ahad dan juga cuti umum, perpustakaan akan ditutup. Baiklah. Selari dengan pembangunan UiTM di seluruh negara, kini terdapat sebanyak 38 buah rangkaian perpustakaan UiTM di seluruh Malaysia berfokuskan kepada teras utama penyampaian perkhidmatan bagi memenuhi keperluan warga universiti. Dasar perpustakaan UiTM adalah untuk memenuhi teras UiTM bagi mencapai hala tuju strategik universiti. Perpustakaan UiTM telah melalui 5 fasa pelan transformasi. Penekanan kepada aspek memperkasa perkhidmatan selari dengan kemajuan teknologi dan hala tuju pendidikan negara. Dalam memastikan misi tercapai, maka pembangunan dan penyampaian perkhidmatan perpustakaan UiTM adalah berteraskan kepada dasar dan piawaian antarabangsa iaitu British Standard Institute dan Association of College and Research Libraries. Melalui pelan transformasi, inisiatif perkhidmatan digital telah berjaya dilaksanakan di perpustakaan UiTM meliputi Web-based Integrated Library System, WILS, menggunakan teknologi web-based serta mempunyai pangkalan data secara berpusat di UiTM Shah Alam. Sistem WILS ini telah diseragamkan digunapakai di seluruh 38 buah perpustakaan UiTM. Transformasi ini telah berjaya. Assalamualaikum semua. Ah, video terhenti sebab saya dah nak mula kelas pada petang ni. So, okay, Amir Hafiz. Ah, so saya nak start kelas dah. Sebab dah 10.50 kan. Jadi saya rasa dah ada kelas satu lagi dah join. Kelas student FSR ada dalam ni? Ada. Oh, okay, so itulah Dr. Hana call saya tadi. Dia cakap apa ni? Dia kata dia dah mohon tapi tak masuk. Saya tak dapat permohonan daripada dia. So dia kata alang-alang sebab ada kelas annual sekarang. Saya kata boleh je. Boleh lah, saya kata okeylah, sekali lah, sekali harung lah. So itulah you all bersama dengan student FSKM dalam ni. Okay, so tak apa, ada dua kelas lah. Okay, so saya sebelum tu saya nak tanya, you all yang student FSR tu baru first time join kan kelas ke pernah join sebelum ni? Pernah join tak sebelum ni? Kelas student FSR? First time.
Oh, first time. Oh, doktor ada. Doktor Ana ada. Okay, so tak apa. Mungkin lepas ni bolehlah join. Saya ada satu lagi sesi dengan saya lah untuk minggu depan. InsyaAllah lah. Saya tak pasti itu modul apa, doktor? Nak mohon itu untuk minggu depan? Sama juga endnote tapi untuk group lagi satu. Oh, I see. Group sebab dia orang kelas research methods hari lain. Okay, okay, okay. So, saya take note tu lah. So, so you all tak apa. You all yang untuk student FSR bersama dengan student FSKM lah untuk sesi endnote pada pagi ni. Okay, saya share screen dulu sebab saya nak brief sikit dalam bentuk slide untuk secara teori lah sebelum saya buat share hands on. Okay? Okay. So modul ni adalah modul LMS 300 Reference Management Software iaitu EndNote. Okay, sebelum tu saya lupa saya nak perkenalkan diri saya. Yang untuk student FSR lah kan. FSKM dia kenal saya. Sorry. Saya betul ingat. Sebab dah pukul 10 lebih kan. Saya perkenalkanlah saya Puan Hafizah. Panggil Puan Hafizah lah. Saya merupakan pustakawan kanan lah di Pitar Sains dan Teknologi dan saya memang handle untuk student FSKM, student FSR dan FSPPT. So banyak deal dengan saya Fakulti Sains Sukan dan Sains Komputer lah. Sains Pentadbiran tu sebab undergraduate dekat Seremban. So kat sini postgraduate. So banyak dengan you all dua, dengan you all lah dua fakulti ni. So so untuk sesi pada pagi ni saya akan share dengan semua mengenai reference management software iaitu EndNote. So saya rasa you all dah dengar kan ni, dah familiar ke ataupun baru first time dengar EndNote ni? First time. Oh, mungkin ada yang first time dia dah pernah dengar-dengar kan. So EndNote ni sebenarnya apa? Okay, untuk modul ni kita akan belajar mengenai dia merupakan satu tool, search tool that provide a simple way to search online bibliographic database and retrieve the references directly into EndNote. So EndNote ni is a reference and image databases which specialize in storing, managing and searching for bibliographic references in your private reference library called EndNote Library. Jadi secara ringkasnya, EndNote ni merupakan satu software. Dia untuk bantu you untuk citation, untuk buat citation dan juga references. So at the same time dalam software ni dia you boleh manage you punya articles. Kita panggil library lah. Library you lah dalam EndNote tu, kita panggil EndNote Library. So you boleh simpan, you boleh manage and you boleh buat searching and you boleh read lah, you boleh baca and edit. So banyak function sebenarnya EndNote ni, bukan saja untuk citation and references tapi untuk library you lah, untuk manage you punya koleksi dalam tu. Okay, jadi modul ni sebenarnya dia akan focus on actually you kena tahu cara untuk access dan searching teknik dari sudut artikel tu, macam mana you nak masukkan dalam software EndNote tu lah. So inilah antaranya lah kan. Okay, yang akan saya share lah dengan you. Tapi ini macam dia punya point-point dia lah. So saya akan cuba share dengan you untuk you faham sebenarnya macam mana nak guna. Sebab you nak guna kan. Mungkin sebenarnya secara teori je. Tapi cara penggunaan tu yang penting. Macam mana you nak manage you punya library dalam EndNote tu. Macam mana you nak buat citation dan juga references. Tu yang dua yang penting, dua point ni. Citation and references. Okay, so saya cuba cover untuk 2 jam. Okay, so first saya akan share lah mengenai introduction to reference management software. So what is referencing? So referencing means acknowledging someone else's work or ideas. It is sometimes called citing or documenting another person's work. Referencing is a basic university requirement. Without appropriate referencing, students are in effect stealing the work of others, which is lead to academic fraud, also known as plagiarism. So semua dah take note kan reference. Kalau kita nak buat assignment, nak buat research paper, kita perlu acknowledge someone else's work ni atau idea. Sebab tu kita kena buat citation dan juga kita kena letak references. Kita refer daripada mana, paper mana, artikel mana untuk kita buat research kita tu. Sebab kita nak buat literature review, kita kena ada merujuk mana-mana
artikel kan, so baru kita boleh share info idea kita pula. So kita nak kukuhkan lagi dengan artikel-artikel lain lah, nak support dari kita punya research tu. So references ni penting lah eh, student perlu tahulah. So references are those that are directly included in your actual text. Okay, so references ni ada dalam bentuk quotes or text lah. Okay, kebanyakannya kita guna text kan. So works cited is sometimes referred to as references. Okay, each sini saya nak go to, saya rasa you all pun dah tahu kan. So basically saya tu, saya nak you fahamkan reference tu, you kena acknowledge someone else punya work atau idea lah. And you kena buat citation. Citation and also references. Saya rasa you all pun dah student final year. Saya rasa you all pun dah biasa buat references tu, saya rasa you all dah biasa. Untuk citation tu saya mungkin you baru start untuk research you ni kan. Untuk final year ni kan. Final year project ni. So when citing, okay, you need you kena pastikanlah who create the work, when, where, what. Sebab ini adalah info penting untuk you buat citation lah. Okay, you kena tahu maklumat-maklumat tu lah. Okay, so kalau ada maklumat tambahan untuk URL, database ni and so on tu perlu dimasukkan lah. Yang mana ada tu you kena masukkan. Tapi tak apa, menggunakan EndNote ni dia dah mudahkan you banyak dah. You tak perlu buat secara manual. Okay, so when do I do reference or citation? So you can make you references whenever you have used a piece of information that comes from textbook. Yelah, kalau reference ni you boleh dapat daripada info-info tu, you kena semua platform, bukan saja textbook tapi semua kategori lah, journal, magazine, newspaper, report, even kadang-kadang graphic image yang kita ambil daripada mana-mana platform tu pun, daripada mana-mana artikel atau apa-apa, kita perlu buat reference lah ataupun citation. Kita kena masukkan apa sahaja info atau maklumat atau gambar yang dirujuk, kita kena masukkan dalam kita punya references lah. Okay. Okay, bibliography. So bibliography is a list of content of all the sources you have used, whether they are directly cited or not. So bibliography will contain all research materials including books, magazine, pula. So macam tadi lah eh, bibliography dia reference jugalah eh. Okay. So writing reference ni sebenarnya dia menggunakan banyak style lah, writing style. Selalu kita guna APA lah, APA, MLA, Oxford, Harvard, Chicago and so on. Kalau macam social science ni, dalam bidang social science kita akan gunakan APA lah. Kalau macam tak ada dia punya IEEE kan, dia ada dia punya style, writing style dia. Undang law dia ada dia punya style dia lah. Okay, medik dia ada style dia. Okay, so APA is known as American Psychological Association. Okay, it's most frequently used within the social sciences in order to cite various sources. Okay, so you all kebanyakan untuk FSKM dan FSR memang gunakan APA style lah. Okay. Okay, so APA ni sebenarnya APA referencing ni you boleh guna dalam dua two parts lah eh, two kategori ni, iaitu in-text citation dengan reference list. Citation lah, secara yang kita nak fahamkan ni sebenarnya citation, untuk buat citation dengan juga reference dekat last page tu. So citation tu kita kena letakkan dekat kita punya literature review lah. Sebagai contoh, according tu apa? Apa-apa ataupun definition ke? Kita tak boleh kita tak boleh anggap tu kita yang buat. Tu idea tu ataupun definition ataupun info tu daripada sumber lain. So you kena kreditkan, you kena buat citation, kena letakkan daripada mana sumber tu. Okay, kalau you punya idea then you baru you just macam nak explainkan ataupun nak sokong ke nak apa ni, itu yang ayat you tak apa. Kalau macam ayat orang lain tu you tak boleh anggap tu ayat you lah, tu dah kira macam plagiarism lah, macam you copy, so macam anggap macam you punya kan, tu dah kira salah lah plagiarism.
Okay, APA style common rules, inilah contoh dia. APA ni dia follows the author year format either macam ni lah. Kadang dia buat macam ni, Adam, Adam ni dalam kurungan 2012 ataupun. So dia ada cara citation lah untuk gunakan sama ada macam ni ataupun macam ni. Dia ada according to tu, you kena gunakan according to Adam dalam kurungan 2012 ataupun you nak buat definition contoh information is baru you boleh gunakan citation macam ni dalam kurungan ni. Kalau you nak mention according to, you kena gunakan Adam dalam kurungan 2012 ni. Dia ada cara lah nak buat citation pun. Eh. So only author's last name or surname is used. Formerly name, the full name, first name can be used. Ni kalau dari sudut, kalau macam endnote tu dia dah bantu you lah. You tak perlu. Cuma you kena semak lah. Takut dia salah kan dia punya nama tu. You kena tengok jugalah. So in the reference list ni selalu kita akan buat by alphabet. Kita akan susun A to Z lah. Tapi kalau endnote ni dia dah bantu you dah. Tak perlu dah you nak susun. Kalau menu dia kena susun pula kan. Tapi kalau menggunakan endnote ni dia dah mudah. Kan you lah. Banyak dah dia dah mudah. Just kita guna saja software tu dan masukkan dalam word kita lah. Okay. So APA Star Common Rules. Ni contoh dia lah. Okay. Dia ada nama senin dia je. Dia ambil Chua, Chu. Dia ambil nama senin je. Okay. Dia takkan letak nama. Kalau nama Melayu kan dia akan letak nama full ataupun dia letak nama. Dia ambil macam nama ayah kita kan. Okay. So macam ni. Contoh dia. Rules dia. So dalam bentuk, kalau reference dalam bentuk book, okay, lebih nampak eh. Contoh reference dia. Ni contoh dia dalam bentuk book. Dia kena ada author, author's name, year of publication, title, book title. And then, okay, book title ni mungkin dia e-book sebab dia ada URL. So ini adalah place of publication. So ini adalah mandatory info lah. Info wajib yang perlu ada. Yang you kena masukkan untuk buat references. Okay. So kalau selalunya in text citation ni nak buat citation selalu kita akan buat macam ni lah, paraphrase ni. Direct quote ni mungkin you nak letak tu mungkin dekat artikel yang rujuk tu nak memudahkan dekat page mana, page mana. So you boleh juga guna direct quote tapi kebanyakan akan gunakan paraphrase sahajalah. Okay. Ni kira macam dia lagi detail lah. Dia letakkan page artikel tu dekat mana. Page yang ke-52 lah. Okay. Okay, ni untuk journal. Tadi untuk book, ni journal. Journal dia ada perbezaan sikit di mana journal, maklumat journal ni dia sama macam buku, ada author, ada tahun penerbitan, year of publication, ada tajuk. Cuma journal ni dia ada nama journal. Sebab dalam journal tu dia ada banyak artikel, so dia kena masukkan nama journal dia. Ni nama artikel dia, Yoga for Stress Management ni. Tapi artikel ni berada di dalam Journal of College Counseling ni. So dia kena masukkan. Dia untuk journal ni dia punya reference tu detail sikit lah berbanding book dia simple je. Kalau journal ni dia journal artikel ni dia macam ni. So 92 ni adalah volume lah, volume and issue. Okay, ataupun number. Okay, so ini adalah page artikel ni berada di dalam jurnal ni. Page yang ke-181 hingga 187. Okay, ni adalah URL lah. URL jurnal tu mungkin you ambil daripada jurnal dekat dekat mana-mana database. So dia ada ni. Ataupun dekat mana-mana platform lah. Okay, ni samalah macam tadi juga. Kita letakkan nama author dan juga year of publication. Ni untuk web. Kalau you ambil platform daripada web, ini adalah maklumat yang you kena tahulah. Dia kena ada nama author juga. Tahun ni tahun publication lah, year of publication. Kadang-kadang year ni kita boleh tengok dekat website tu kan. Kita tengok dia upload artikel tu berapa hari bulan. Kita boleh masukkan lah. Dia ada May kan, sebab ni bulan May lah artikel ni di-upload dalam website ni. Okay. Ini adalah nama artikel dan juga website artikel ni, URL artikel ni. Okay, so kena tahulah. Basically kena tahu untuk guna endnote ni dia memang membantu you, tapi you kena tahu dia punya apa maklumat yang kena ada lah. Sebab nanti kalau you
just rely on endnote tu saja, kadang maklumat tu tak lengkap. So you kena pastikan maklumat tu ada untuk you masukkan dalam you punya paper lah, eh, dalam Word nanti. Okay, so okay, itu untuk sedikit lah info tadi untuk citation and references. So actually ni info untuk plagiarism pula, eh. So plagiarism sebenarnya apa? Dia adalah the copying of words, sentences and paragraph directly from the work of another without paraphrase. Kita tak buat citation tu, kita main letak aje. Seolah-olah macam kita punya ayat, so kita anggap itu adalah dikira sebagai plagiarism lah. So kadang selain daripada kita copy ayat, kita copy perkataan ataupun apa-apa maklumat dalam bentuk teks ni, kita juga kalau kita copy ilustrasi, foto, drawings and so on ni pun dianggap plagiarism juga. Sebab tu saya cakap, apa-apa sahaja maklumat yang you ambil walaupun gambar you ambil gambar je, tu pun you kena buat reference juga. Sebab you bukan gambar yang you tangkap tu kan ataupun gambar you buat, dia bukan gambar, dia gambar daripada author lain kan. So dah dikira macam plagiarism lah. Okay, the presentation of work prepared by another in final or draft form as one's own without citing the source. Apa sama, presentation of work pun diambil kira juga plagiarism, eh. Okay, so harap semua student alert lah pasal ni. Bahaya kalau you buat research, you buat assignment tanpa ada citation ataupun reference, tak masukkan tu. Tu dah dikira plagiarism lah. Okay, untuk makluman, dekat UiTM ni kita ada satu software. Software namanya Turnitin. Software ni yang akan detect kita punya paper atau kita punya thesis ke ataupun research paper kita tu. So Turnitin is a leading academic plagiarism checker technology for teachers and students. Selalu lecturer akan ada software dan dia boleh gunalah untuk dia check assignment ataupun paper student tu. So dia akan check lah, dia akan detect grammar check and grading tools ni. Percentage ni melebihi 30 ke atas dah dikira plagiarism lah. Kalau below 30, maksudnya 17 kan, so bukan dikira plagiarism. So kalau melebihi tu dah lecturer you tahulah, you copy daripada mana-mana, you main letak je kan. Kat situ bahayalah sebab kita ada software Turnitin ni. So hati-hatilah pada semua student lah. Lecturer you boleh check lah sebenarnya. Okay, so you kena ada citation dan juga reference, eh. Okay. Okay, so reference management software ni dekat UiTM kita ada provide dua, eh. Kita guide lah, kita guide dua software ni untuk user. Okay, first adalah Mendeley, the second one is EndNote. So untuk makluman, Mendeley adalah free software, manakala EndNote adalah software yang kita langgan lah. Okay, so EndNote ni, this software is intended to UiTM registered users only. Di mana software EndNote ni berbayar dan kita hanya berikan EndNote ni, password EndNote ni di kalangan UiTM user saja, staff and students only. So tak boleh nak kita bagi pada orang luar lah. So EndNote ni memang berbayar lah. So yang saya nak share dengan you all ni EndNote lah. So EndNote ni berbayar. Okay, so Mendeley versus EndNote. Dia nak kata beza sangat tu taklah, cuma ada masing-masing ada kelebihan masing-masing lah untuk Mendeley dengan EndNote ni. Okay, so kalau you nampak Mendeley untuk feature benefits, so you boleh nampak setiap info kat sini. Okay, kalau untuk full text, dua-dua boleh di cover dua-dua full text search. Okay, untuk secure sync semua ni, kalau macam Mendeley, dia ada sync desktop, web, mobile. Kalau EndNote, desktop, web, mobile, dia ada juga tak sync untuk certain. So ada jugalah, eh. Tapi kalau Mendeley dia sync semua. So ada setiap tu, tapi no worries lah. EndNote ni basically, actually dia boleh sync untuk kalau desktop dengan web,
ada blessing lah. Okay? Okay, jadi ada banyak lah info ni. Saya tak nak go through betul-betul ni. Sebab ni just info saja. Okay, sebab you all pun nak fokus on endnote saja. Okay, so endnote 20. Sekarang kita dah endnote 20 eh? Dah version 20 lah. So version 20 tapi dia ada juga update 20 point berapa-berapa tu. Dia ada juga update sikit-sikit. So kita kena update lah. Kadang dia akan appear lah dekat kita punya software tu. So endnote ni sebenarnya apa? It's a reference management software. Used to manage bibliographies and reference when writing essays and articles. Okay. So you can organize images including chart, table, figure and so on. Okay, downloading reference tu dia ada banyak lah eh. Maklumat yang you boleh masukkan dalam endnote sebenarnya. Okay. Basically kita akan letak artikel lah. Artikel. Okay, endnote download and installation. Okay, so nak tanya dululah, semua dah install ke endnote? Belum lagi? Belum. Okay. Oh, ada yang dah, ada yang belum. So yang dah tu mungkin dia dah cuba-cuba dah kan. Yang belum tak apa, saya nak inform kat you all semualah. So kalau nak download endnote ni, pergi dekat website library lah. Library ni main library kita lah eh. library.uitm.edu.my/ yang tak ada lah, en tak ada. So library.uitm.edu.my ataupun ada juga platform library lain lah yang you boleh rujuk. Nanti saya akan tunjukkan untuk library kami lah. So dia maklumat dia sama lah. Dia ada part download ni. Tapi saya tengok kadang-kadang dia ada bertukar sikit tu, saya tunjuk kat you. Nak memudahkan you. Okay. So yang penting you kena tengok ada software. So you klik software. Okay. So you kena pergi dekat endnote lah. Dalam ni ada dua lah, endnote dengan Mendeley. So you klik endnote lah eh. Okay, endnote. Kalau Windows, you download Windows. Kalau you guna Mac, you download Mac lah. Okay. So dia ada instruction lah sebenarnya untuk you download. Okay, so the software requires a password. Please contact your respective librarian. So kita ada password lah. Okay. So nak download, just click je archive version 20. Version ni yang lama tu. Siapa tu? Dia tak off dia punya apa sound. So ni akan ambil version 20 eh. Okay. Apa yang ni? Ada yang bercakap Nurhan dan Fit. Tak perasan kot tu. Okay. So you kena ambil dekat sini akan version 20 eh. Kat sini. Yang ambil yang macam X9 ni, yang ni lama punya. Okay, once you dah klik folder ni, dia akan downloadkan untuk you lah. So, untuk download, you kena extract file. So, dia akan minta password. So, password dia adalah UITM 2021. Team saya, Dafi ada ke? Dah ada tak dekat sini, info. Dia punya ni. UITM lead. UITM lead 2021. Yang ni bukan ni, yang ni yang lama punya. Yang ni UITM lead ni. 2021 eh. Ini 2021, okey. Oh, sekejap. Dia dah extract file tu, dia akan minta password lah. So, dia letak UITM lead 2021. Okay, so dia akan keluar macam ni. So, you klik install eh. Start installation. So, dia akan install untuk you. Okay. So, senang je. Dia akan, you kena tunggulah sampai dia habis install. And dia akan keluar macam ni. You klik je next. Okay. Product key ni you kena ambil dekat dalam ni. Tapi nak buka siri ni kadang-kadang dia akan minta password. So, you ambil password tadi. UITM lead 2021. Okay. And then, baru you boleh dapat serial key dia tu. And you paste kat dalam ni. Okay. Untuk masukkan dia punya product key dia ni. Okay. So baru you boleh klik finish. So dia dah complete lah install. Okay. Ni kalau you first time you dah install ni, you kena register. So you kena register you punya email lah. So tak kisah email UITM ke, email Gmail pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Janji you register lah. Okay. Click here to start registration. I agree lah eh. So, dia akan register untuk you. Okay, and then baru dia akan appear dekat Word you. And note,
20 tab will appear at the top of your Microsoft Word. Okay, so kita anggap installation tu sukses lah. Sebab nanti you nak guna EndNote tu nanti, nak masukkan dalam Word yang maklumat tu dah lengkap, you nak guna Word ni untuk buat citation and juga references. Okay. So ni adalah function-function ni lah. Kalau you nak guna EndNote ni, sebenarnya you kena masukkan artikel lah untuk you buat citation. Macam nak buat citation dengan reference tapi tak ada maklumat dalam EndNote, tak boleh lah. You kena masukkan artikel dalam ni, baru you boleh buat citation and EndNote dekat Word. Dia akan tarik lah maklumat artikel tu. Okay, so kalau untuk create EndNote library ni, kalau first time yang baru install tadi, dia akan jadi kosong lah. So you kena klik new lah. Okay, tapi dia akan suruh you sign up nanti kan, login lah. Dia kena masuk dulu tu based on email tadi kan yang you register tadi. So baru you boleh guna. And then you boleh ambil dekat file new untuk you masukkan artikel you lah. Okay, tapi untuk create library, you kena create dulu. Sorry, you kena create library dulu, file new untuk create library. So you boleh letak nama library you ni. By default dia letak my EndNote library. Tapi you boleh letaklah FYP ke apa maklum assignment apa. Tapi kalau you nak remain sama macam ni pun sama. Ya, it's okay lah. Sebab kita nak create library kan. So you buat je by default macam ni, you just click save lah. Okay, choose a name. And kalau macam you ada library lain yang you dah create, you pilih lah yang kat luar ni. Yang mana yang you dah create. Mungkin kalau mungkin you nak buat ikut assignment you lah, boleh juga. Tapi banyak lah kan. Depends lah. Ada setengah tu dia buat satu je, tapi dia manage dalam library dia tu mengikut assignment dia pun boleh. So either lah you nak guna macam mana. Okay, ini adalah maklumat artikel yang berada di dalam EndNote. All references ni, ni ada tiga lah dalam ni. Macam mana nak masukkan, dia ada cara lah nak masukkan. So untuk okay, yang ni output style. Sebelum you guna, you kena letak, you kena set output style dekat EndNote tu APA 7. Okay, dia ada setengah, kalau APA 6 yang lama lah. Saya tengok yang saya punya tu. Kalau tidak, you kena macam kena masuk. Itu dia macam teknikal sikit. Tapi APA 6 pun dia tak ada masalah. Dia okey je. Kita tengok sekejap lagi. Ataupun database software ni saya dia dah masukkan. Masuk lagi mudah lah. Sebab masa version lama tu dia kena masukkan yang ni APA 7 tu. Saya harap yang baru ni dia ni lah. Dia ada. Jadi kita tengok ya. Okay. So nak masukkan reference secara manual. Kalau macam newspaper kan, macam mana you nak masukkan dalam ni? Dia bukan soft copy, so you kena masukkan lah. Ataupun journal article tu tak ada kat you kan, you ada kat tangan you yang hard copy, tak tahu kat platform mana, boleh juga masukkan. Dia macam you kena masukkan based on info yang dia nak ni. Reference tak tu, kena letakkan lah journal article. And then author, nama author, you kena refer artikel tu untuk you masukkan. Tidak, you tak boleh nak masukkan lah kan. Okay. Okay, so file ni kalau you dah ada artikel, you boleh boleh import file. Okay, so boleh import file ataupun folder. Kalau you dah ada folder, contoh folder you tu FYP you kan, you klik folder tu, dia akan terus masuk 10-10 lah dalam database, sorry dalam database, dalam software EndNote ni. Kalau file ni satu-satu lah, you ambil satu-satu. So kalau file, contoh you pilih artikel mana yang you nak masukkan, and then import option ni you kena pilih PDF lah. Kalau yang lain tu dia tak detect kan, sebab ni you punya artikel dalam bentuk PDF kan. So kena letak import option dalam bentuk PDF. And then you letakkan discard duplicate ni. Adik kita tak nak duplicate kan, kita letak lah. Tapi selalu saya ambil yang ni je, PDF ni je. So saya klik import saja. Okay. Okay, so view PDF attachment. Ni kalau macam you nak tengok details artikel ni, you klik saja dekat mana-mana, dia akan keluarlah details kat tepi ni, kat sebelah kanan. Okay, dia akan keluar maklumat. So you kena klik open lah. Dia, kalau yang PDF, yang you masukkan PDF, dia ada PDF format dalam ni. So you boleh baca lah.
Tak perlulah you nak print out, you boleh baca and you boleh edit sekali. You boleh highlight, eh, ada function edit kat sini. You boleh highlight dan you boleh buat notes lah. Okay, so kat sini you boleh buat annotation lah. Kita mention kat sini markup atau annotation. You boleh buat strike out, you boleh underline, you boleh highlight and buat sticky note. Okay, so mudah lah kan. Kalau macam kita selalu, masa zaman saya dulu, saya print, lepas tu saya highlight-highlight kan. Tapi sekarang mungkin ada juga macam tu. Tapi kalau yang jenis yang paperless ni, yang dia tak nak print-print ni, dia boleh gunakan EndNote ni untuk dia baca dan juga dia highlight. So kat situ dah jimat lah, dia tak perlu nak print out kan. Okay. So kat sini you boleh juga, selain daripada you import, you boleh export you punya artikel daripada database, online database. Di mana dia akan tarik maklumat artikel tu. Tapi you tak boleh dapat full text dalam EndNote ni. Mungkin alasan tu dia gunakan ni sebab dia tak nak baca artikel, dia just nak buat citation and references saja. Tapi kalau yang nak baca, dia gunakan cara tadilah. Dia kena import sekali dengan PDF. Kalau yang export ni, dia hanya export maklumat saja, maklumat artikel tu saja. Maksudnya citation tu sajalah untuk you nak buat nanti dekat Word tu. Baca tak boleh lah sebab you just export saja. So setiap database kebanyakannya dia akan ada function export lah. Function export ni untuk bantu you export artikel mana yang you nak. So dia akan masukkan ke dalam EndNote 20 lah. Okay. Dekat appear macam bawah ni, you just klik saja dia akan masuk dalam EndNote. Secara autonya dia akan masuk lah. Okay. Tapi kena klik dulu kat bawah lepas you download, you export tu. Okay. So ni untuk adding references into Word. Ni kalau you nak masukkan dalam Word lah, saya tunjukkan. Dia ada cara untuk masukkan dalam Word. Okay. So once you dah dapat apa artikel yang you nak masukkan untuk buat citation, dia akan keluar lah dekat Word nanti. Okay lah. Ni kalau function lain-lain, ni saya tak tunjuk lah. Okay. Saya fokus pada EndNote pula. Okay. So untuk you, sekejap eh. Dah lama dah saya just laptop depan lah. Okay. So untuk you also, you kena pergi dekat website library lah. Tak kisah website library, main library ataupun PST library. So kita pun ada website library, pst.library kat belakang lah. Sebelum library tu, pst.library.utm.edu. Sama, kita seragamkan dengan semua library, interface ni cuma ada penambahan lah. Setiap sakit. Macam kami, kita ada provide collection kat sini. You boleh baca lah buku yang kita ada untuk you pinjam lah. Kita ada beli buku bestseller jugalah eh. So untuk EndNote ni sebenarnya you boleh pergi dekat research. Download pun boleh, tapi kita ada provide nak memudahkan, kita letak kat bahagian research. Download pun boleh. Research ni kita pergi dekat EndNote terus. Download ni pun dia tak pasti dia ada sebab kita software. So ada dua cara lah, you nak pergi kat download boleh, dekat research tadi pun boleh. Okay, kat research ni you ambil EndNote eh. So dia keluar macam ni. Okay, so you could download terus lah kat sini. Saya dah download kan. Sekejap eh. So, kita tengok. Dia boleh tak? Sekejap. Okay. Okay. So dia pergi dekat sini. Download ni dia akan pergi dekat sini balik. So kalau dia ada dua cara lah kita letak. Kita nak mudahkan. Okay. Yang penting kena software. Kita nampak software. Pergi dekat sini. Download ni. Ataupun daripada download ni terus. Sorry, mana download ni dia akan kasih jugalah. Okay. So you ambil dekat sini, EndNote Windows ni. Sekejap. Saya nak ambil how to ni. Sebab dia ada info cara untuk you download. Dia ada video lah. Kalau macam you macam tak ingat kan. Ataupun macam confused ke apa, you boleh ada guide kat sini eh. Saya rasa ada kat situ ada video. Saya kat sini. Ada banyak link.
you all cuba tengok boleh tak? Dia banyak link sikit lah, sorry lah eh. Saya nak macam klik download ni, dia akan pergi dekat software tadi kan? Kat software tadi dia akan ke sini pula. Sekejap eh. Okay tak apa. So pergi kat sini banyak link, sorry lah sebab sebab dia kena pergi dekat bahagian ni sebab kita ada masuk kat dalam satu kita punya platform, kita tak nak orang luar tengok kan guna, so kita banyak sikit lah dia punya cabang-cabang gitu. Okay tak apa, kejap eh. Okay so kat sini akan keluar macam ni. So yang ni yang sebenarnya. Okay, you cuba masuk yang tu. Dia akan keluar macam ni. And then you ambil dekat sini. EndNote 24 WinZip. Win.zip ni. Klik je download. Nanti dia akan appear dekat you punya download lah. Dia akan appear dekat sini. Dekat download ni sekejap. Keluar kat bahagian download dalam bentuk ni. Kejap. Okay, dia hilang. Saya tunjuk kat you lah. Klik sahaja kat sini eh. So dia akan keluar macam ni. So dia lambat sikit lah. Tak besar dia punya software dia tu. Okay. So you kena tunggulah dia download. Ada berapa? 96 MB. So you tunggu. Once dah settle tu baru you boleh login pula. You boleh masukkan password. Okay. So masukkan password tu saya rasa you all kalau masa you all macam pening kan. Kita ada kita ada guide juga dekat sini. Guide dia dekat our service tu je. Dia ada guide juga kat you kalau you nak guna, macam mana you nak install. Sebab saya tak nak tunjuk lah sebab saya dah install kan. Our service ni. Tu dia installkan untuk you. So dia ada, kita ada guide. Library guide ni, dalam ni library guide ni dia ada banyak video. Okay, kalau EndNote dia ada EndNote. Banyak dalam ni, you boleh belajar lah. Nak cari buku dalam OPEC, cari nak buat interlibrary loan. Okay, EndNote, how to install EndNote 20. So you ambil kat sini, okay. Internet saya slow, saya percaya je eh. Saya tutup video saya tau sebab saya sekarang kat rumah sebab dekat office saya tu tak ada internet. Jadi saya bekerja dari rumah lah, saya minta. Kat rumah saya pun kadang-kadang dia ni. Tapi adalah internet kan daripada kat office tu nak tak ada langsung kan sebab ada problem sikit kat menara satu kejuruteraan. Jadi tak boleh guna internet. So kalau you masih ada masalah you boleh tengok sini how to install EndNote 20 eh. So dia akan bantu you lah. So don't worry. So kita ada guide, banyak guide dalam ni. How to use EndNote pun ada. In case lah lepas ni you macam lost ke, you macam tak faham ke, tak jelas ke apa, you boleh backup lah kat sini. You boleh tengok juga how to use EndNote dalam apa library guide ni. Okay? Okay. So setakat ni, okay. Dia akan keluar macam tu lah sekejap. Dia akan keluar dekat you punya ni. Ni EndNote 24 Windows ni. Ada nampak dia keluar satu ni. Ada kat mana kata? Saya pelik. Saya dah download dah tadi. Ni kat sini. So you klik dia kat sini nanti dia akan download kan. Dia akan buatlah untuk you. Untuk downloadkan you pun EndNote ni. So dah once dah download dah kan. Dia akan jadi macam ni. Dia akan keluar macam ni. So once dia you klik download EndNote ni once dah masuk password dan masukkan serial key semua tu, product key tu baru you boleh guna EndNote lah. Oh dia akan appear macam ni.
Sebab yang ni saya letak library ni kan, kalau macam saya new, saya boleh letak my annotate. Saya boleh ambil lah library lain sebab saya dah create. Tapi you boleh create yang baru lah. Okay, yes. Okay. So ni yang ni yang library yang annotate library yang lain ni. So ni ada dua. So ni dia boleh buka banyak sebenarnya. Yang saya punya annotate library ni banyak sikit dia, saya ada cuba-cuba pakai yang ni je lah. Okay. Close je. Okay. So ni kira masa you dah create new library you, you kena buat new lah. Kalau you baru guna dia akan auto keluar. Dia kosong, dia tak ada library langsung. So you akan kena masukkan jugalah new tu. Okay. So macam ni sebab saya dah masuk. So dia dah ni lah. Dia dah ada library tu. Okay. Yang mana tak, itulah yang mana tak download tu, dia tak boleh nak guna lagi lah. Yang dah download tu bolehlah bersama dengan saya kan. Yang tak download lagi tu mungkin you download lepas ni. Sebab nanti kalau you download sekarang, you nak tunggu dia ni lambat sikit kan. So you dengar dulu kelas saya ni. Nanti lepas tu you download and you boleh cuba guna. Apa yang saya share tu you boleh cubalah. Ataupun you boleh tengok dekat library guide tadi. Kita ada jugalah guide sikit untuk e-note. Okay. Okay. So okay, so kat sini ini adalah library you. Ini library you. Contoh kita ada ni untuk function ni lah yang you nak guna. Ni maklumat artikel yang you nak masuk nanti dalam ni, library you ni. Ini ada dia punya details dia lah. You boleh nampak nanti. Okay. So kat sini contoh ya, saya nak masukkan artikel contoh dalam ni kan. Saya lupa saya punya pen drive. Sekejap, ada ke artikel dalam ni? Nak artikel. Sekejap eh. Nak ambil pen drive sekejap. So sekejap eh semua. Dalam ni tak ada artikel saya. Sekejap eh. Saya buka pendul saya. Tapi saya ada banyak artikel. Dalam ni tak ada. Okay. So you nak masukkan artikel macam mana dalam e-note ni? Once you dah install semua ni, you nak guna e-note software ni macam mana? You boleh pergi dekat file, you pilih file import. Ni kalau satu lah, contoh satu artikel lah. So you klik choose, okay. Klik choose, pilihlah pilih artikel yang you nak, yang you dah download lah, okay. Contoh saya ambil artikel saya masukkan dalam ni. Okay, contoh saya ambil yang ni, artikel ni saya masuk, sebab dia apa ni, import file kan. So satu je lah you boleh masukkan. So you kena pastikan dalam bentuk PDF lah. Kadang-kadang dia keluar e-note library by default, so you kena pilih PDF. So macam ni saya kan letak import lah. Tadi dia keluar discard duplicate kan. So dia tak nak lepas ni kita masukkan yang duplicate. Jadi boleh set jugalah discard duplicate ni. So you klik import. Okay. Okay. Jadi dah masuk dah satu dah. Imported reference ni. Okay, contoh saya cuba untuk import menggunakan file, folder pula. Tadi file kan? Satu-satu. Okay, so you klik kat sini choose. You pilih contoh saya ambil SDI Senat 2 ni contoh. So you klik ni.
So saya nak juga dalam tu ada file tu, ada subfolder kat dalam tu. You boleh click include. Kalau you tak nak, you biar kat lah. Kalau tak, you just click saja. Mungkin ada lagi subfolder dalam tu kan. Mungkin you ada susun-susun kan, based on assignment you ke kan. So you boleh include sekali file in subfolder ni. So you click import lah sebab kita dah set tadi PDF. Ini discard duplicate. Okay, so dia akan masukkan. Yeah, kejap. Eh, tak masuk ke? Ke tak ada folder dalam tu sekejap. File, import, folder. Okay, contoh saya ambil. Ini. Saya tak detect pula je. Saya punya ni problem je. Tak detect pendas saya je eh. So you boleh import by folder juga eh. Tak ada masalah. Sekejap, saya punya problem dengan pendrive saya. Sekejap ni, kenapa tak ada kenal ni. Sebab dalam saya punya desktop ni tak ada ni, tak ada artikel. Okay. Dah detect dah. Saya ambil SDI saya nak 21 ni sebagai contoh. Saya klik OK. Saya include file in subfolder. Saya klik import. So dia akan import lah semua artikel dalam folder tu dan juga subfolder tu. Kalau ada 100 lah dia akan import. So macam senang lah kalau by folder ni kalau you import. Kalau you import satu-satu yang banyak ada dia susah sikit lah sebab nak satu-satu-satu kan. So better you import by folder lah. Okay. Banyak pula artikel saya dalam folder tu kan lebih lambat sikit. So itulah cara dia kalau you nak import eh. Import file ataupun import folder eh. Okay lah. Kalau saya ambil subfolder tu dia banyak lah. Kalau tak ambil tu mungkin tak banyak lah. Dia masuk, dia ambil dekat folder dalam tu yang luar tu je lah. Sub tu lah. Kalau dia banyak dia lambat sikit lah. Tak tahu lah berapa ni. Sekejap ya. Nak tekan cancel sayang lah pula dah setengah. Okay. Sementara tu kalau saya tunggu sementara tu orang tak boleh, tak bagi. Sekejap lambat pula. So you boleh nampak eh function untuk
endnote ni you boleh masukkan artikel lah. Kalau dah ada tu ah, senang dah you masukkan saja. You import saja. Kalau you nak export ah, dia kena melalui on database lah. On database tu you kena masuk on database tersebut ah, baru you boleh export. Saya tunjuk contoh lah eh. Contoh untuk you export lah. Saya tunjuk import dulu. Okay. Masuk dia keluar lah semua ni. Okay, nampak tak dia keluar. So kenapa dia keluar macam ni? Ha, ni metadata dia tak tak ada lah ni. Artikel ni tak ada. Yang ada dia keluar cantik elok je. Okay. Yang, yang ada ni okay lah. Tak perlu dia nak edit. Unless unless you nak tengok satu kan, you just nak check tu, you boleh pergi dekat bahagian edit ni. Maksudnya kita nampak cantik dah kan? Maklumat dia. Tapi you kena, kalau pada saya lah, better you klik untuk ni. Pergi dekat sini. Dekat summary ni, you buka ni, open. You boleh tengok award winning ni. Okay, award winning faculty online teaching practices ni. Okay, sama tak dengan ni? You kena tengok situ lah. Saya nak buka tadi, dia boleh kecilkan ni. Dia boleh minimiskan. So you kena tengok, you kena bagi edit ni. Okay, you kena tengok. Betul tak? Betul tak dia punya author semua ni? Sebab kalau tak betul, takut nanti you nak buat citation dengan reference tu tak betul, maklumat dia salah. So you kena check jugalah. Double check jugalah eh. Okay. Kalau you sudah okay, kalau you ada edit-edit, dia akan keluar button save ni. Dia akan aktif lah, you kena klik save. Okay. Kalau tak, you just ignore je lah. Okay. So, dia dah keluar ni. Okay, yang mana yang tak ada apa ni, tajuk-tajuk ni, maklumat ni, you kena sebenarnya you kena edit lah dekat sini. Kalau macam ni, you kena buka balik kat summary ni. You kena klik open. Kena pergi balik edit ni. Ini you kena okay, kena redesigning curriculum in line with industry 4.0. So you kena edit lah dia punya ni tak betul ni PDF semua ni. Okay, dia kena keluar, dia kena macam tu. Okay, and then nama author you kena masukkan. Kalau macam ni, kalau boleh masuk. Okay. Saya copy, lagi boleh copy, kita copy. Rizwan Matlub ni, okay. Syah, betul. Okay, kita kena buang dia punya ni. Mu'in Udin Alihan. Okay. Okay, dia akan macam ni. Kenapa dia keluar merah? Siapa berjawab, kenapa dia keluar merah ni? Dia keluar merah ni sebab dah tak, dia author tu tak ada lagi dalam ni. Contohlah saya letak, saya letak nama ni eh, Bin Daina ni eh. Bin, nampak dia kan out, dia kan detect tau. Okay, saya tak letak full lagi, dia dah detect dah. Okay, saya letak O, ada. Lebih lah sebab dia tak full kan. So, dia kan detect. Author ni tak ada lagi dekat dalam ni lah. Okay. So yeah, you kena tengok lah, you kena masukkan 2019. Okay, journal apa? Kalau journal artikel dia kena, dia kena masukkan lah Procedure Computer Science. Ni nama journal dia, Procedure Computer Science. Journal ni Procedure Computer. So journal ni pun tak ada lagi dalam library you. Kalau ada dia akan keluar macam hitam tadi. Okay. Okay, dia akan, you kena masukkan lah kalau maklumat tu tak lengkap. So kalau platform tu dia maklumat artikel tu yang you ambil database platform tu, maklumat dia tak lengkap, you kena masukkan. Kalau lengkap, alhamdulillah, you tak perlu nak edit lah kan. Okay, volume. Kalau dia ada volume, artikel ni ada volume kan? Volume apa ni? 151. 151. Dia kena masukkan lah sebab hujan artikel ni dia banyak sikit info. 2019. Ni muka surat dia 699-708. 699-708. Isu dia ada tadi. Tak ada isu. Tak ada isu kan? 151 ni volume je.
volume page. Kadang-kadang dia ada isu. Kena letaklah. Pada 151 dalam kurungan 3 lah. Kena letaklah isu 3. Okay. So kena masuk. Kalau tak ada tak payah, tak payah masuk lah. Okay. So pages ni ada. Oh sorry. 708. 99 kat sini. Starting from 99. Start page. Dia kena masukkan lah maklumat apa yang dia nak ni. Okay. So once you dah masukkan. Okay. ISSN kalau ada. Kalau you tak dapat maklumat tak apa. Yang mana ada je. Tapi yang penting sebenarnya. Mandatory tag. Mandatory info ni. Yang penting author, year, title, journal, volume. Sebab journal artikel dia kena ada journal, volume, pages ni. Start page ni. Yang tu yang penting. Okay. Yang lain-lain yang bawah-bawah ni tak perlu pun tak apa. Okay, yang penting yang ni maklumat. Okay, ni artikel title ni. Okay, once you dah masukkan semua, then you just click save lah. Ni dia punya attachment file yang you import tadi tu. Click save. Okay, nampak? Dia dah update dah. Daripada tadi kan dia keluar macam ni kan? So, you kena buat macam tu lah. Macam ni saya malas, saya nak buang lah. Nak tunjuk contoh tadi kan? You nak buang, you right click. Ada tak delete. Kalau tak you ambil dekat you punya ni. Apa ni? Delete button kat you punya PC tu lah. Dia senang je tu. Okay. Kalau move reference to trash pun boleh. You nak simpan kat trash kan. Okay. Ataupun delete terus pun boleh. Delete terus pun saya dekat dia masuk kat trash tu juga. Contohlah saya masuk cost economy ni. Saya delete. Dia delete terus kan. Dia delete terus. Kalau kat trace tadi dia akan masuk. Kemungkinan you nak guna ke kan. Ni antara yang kalau you tak nak kat trace juga. Contohlah you nak buang juga. You tak nak juga. You kena delete lah. Dia kan delete trash. Ni delete trash file lah. So this cannot be. Yes. Boleh tak? Kenapa dia kata tak boleh? Kalau boleh je delete. Yang pula. Dia Enok ni dia teknikal sikit. Boleh. Dia lambat sikit. Okay. Jadi yang tadi tu saya dah manage tadi saya punya library ni. Setakat ni ada 27. Yang import 26. 26. 27 ni saya ambil daripada satu lagi tu saya ambil daripada selain daripada import lah. Contoh ni macam tu. So dia akan keluarkan lah kat sini. So ada keseluruhan 27 lah. 27. So actually you kena go through juga. You kena tengok. Kena rajin jugalah tengok. Sebab kalau dulu kalau tak guna software ni menu lagi susah kan. Lagi you nak kena buat reference cara menu nak tengok, kena type tajuk, author semua tu kan dekat Word. Tapi yang ni dah mudah banyak dah. Cuma you kena semak je. Exploration betul kan? Interaction. So tengok macam tu je lah. Dekat sini pun dah okey dah dekat detail depan ni. Kat summary ni kan, 2010 betul tak? IEEE second lah, ni betul kalau nampak betul. Okey lah. Ni betul author dia. Yang lain kita okey lah. Once you dah go through semua, so you boleh baca lah pula kan. Contoh you nak baca, you pergi dekat summary ni. Pergi dekat ni, open. So you boleh baca. So you boleh maximize kan dia. And then you boleh baca. Contoh you nak edit. Edit pula kat sini rasanya. Sekejap ni. Ini tengok. Ini page. Pada sini. Klik je kat sini. You nak baca and then you nak buat highlight kan. Contoh. You baca ni boleh besarkan sikit kalau you rasa kecil kan. Yang ni tak boleh. Saya kena besar. Contoh. Kecil tak nampak. Okay. Contoh ni kan. You dah baca-baca ni you nak masukkan. You nak highlight ni mungkin you nak masuk dalam you punya literature review contohnya lah. Contoh saya ambil saya bagi contoh je lah. Okay, saya ambil ni, saya buat sini. Sampai sini. Okay, you kena kat luar je dah highlight untuk you. Contoh you tak ingat, takut nanti you tak ingat you highlight ni sebab apa kan. You boleh buat sticky note. Klik ni dua kali. You buanglah komen ni, you letaklah literature review sebagai contoh.
Literature review. So, kalau nak baca, dia pelik je. Bukan dia, oh dia nak buat literature review, nak masuk dalam literature review. So, tak ada lah, you lupa dia tarik ni sebenarnya. Eh, tarik-tarik? Dia tarik. Ada, oh Mendeley dia tarik. Ha, dia kalau dah tick kat situ-situ lah. Dia tak tarik. Hmm, you kena, okay, you kena betul-betul pilih lah kat mana. Kalau you tak nak, you ambil right click, delete annotation. Okay, janji dia dekat-dekat dengan ni jadilah. Okay, so you boleh baca, you boleh buat highlight. Okay, and then you nak strike through. Contoh you nak tajuk ni, you nak you nak strike through yang ni contohnya. Saya boleh buat strike ni. Panggil strike out. Dia panggil strike out now. So you boleh slashkan dia yang mana you tak nak. Okay. So you boleh baca yang, then you boleh buat underline. Banyak function kat dalam ni lah. You boleh cuba. Okay. So dia dah underline untuk you. Underline dia warna biru. Okay. Dia kalau you strike out ni warna merah. Kalau highlight warna kuning. Dia ada tiga ni je lah. Dia dah set macam tu. Okay, yang ni apa pula? Oh, we nak tutup dia. Okay. So, ada ni lah. Sticky note, you nak highlight, you nak underline dan juga strike out. So, once you dah buat ni, you boleh right click ni, you boleh tutup ni. Okay. Then, you boleh bercakap. Dia akan main cakap je lah, you nak save ke tak? Mestilah kita nak save kan? So, kita klik je save. Yes. Okay. So, dia save kan untuk you. Contoh, you buka balik. So, dia simpan lah. Dia save kan untuk you. Okay. Kalau you tak nak, you nak apa? Edit lagi, you edit kat sini balik lah. Okay. Okay. Yang ni... Ni kalau you nak baca, okay, ni ada juga you boleh open with Adobe. Okay, ini kalau contoh yang daripada kawan you ni, you nak save as, you boleh lah save as, dia akan savekan dekat you punya desktop balik lah. Dekat desktop you tak senang kan, tak perlulah. Okay, nak rename attachment, banyak lah you boleh rename PDF balik. Tapi kita yang ni tak ada apalah ni option lah sebagai option je. Okay, so once you dah dapat, you dah boleh edit, dah boleh baca. So, apa lagi yang you boleh nak buat untuk dalam ni? You boleh juga, kalau you nampak dekat sini ada ni di mana lambang ni, ikon ni adalah dia ada provide attachment lah. Itu PDF. Buat saya tunjuk pun yang you import saja kan. Nanti saya tunjuk export, you akan nampak perbezaan. Kalau you export daripada database, yang tak ada full text tu, yang tak ada PDF, dia tak akan keluar macam ni. Dia akan keluar kosong lah. Okay. So kat sini sebenarnya kalau you tarik ni kat belakang ni, so you boleh nampak lagi maklumat lain lah. Ada reference. Tak ada beritahu, oh artikel ni journal artikel, conference paper pun ada. Okay, kan journal artikel lah. Okay, ni yang basic lah, saya tunjuk kat you basic. Okay so ni untuk import. Okay, saya tunjuk kat you kalau you nak export daripada database. Macam biasa, you pergi dekat database, on database lah. Saya rasa yang mana yang dah join kelas sebelum ni, tapi yang tak join pun tak apa. You boleh belajar kat sini lah, saya tunjuk. You ambil daripada website PhD library ni. Okay, you pergi dekat our collection. Okay. And then you pergi dekat on database. Kita ada banyak digital collection lah. You boleh explore. So kita nak fokus on online database. Okay. Setakat ni ada semua eh? Okay, ada semua. Saya terpaksa off video, takut nanti slow ke hang apa kan. Jadi macam tutup video tu dia kurang sikit lah. Okay. So kat sini you boleh pilih lah database yang you nak gunalah untuk cari artikel. Lalu saya akan tunjukkan Sign Direct lah. Sign Direct. Okay.
So actually kalau yang first time user yang tak biasa dengan online database kita ni, you boleh filter by subject lah. Kalau macam you computer science, you ambil computer science. Kalau you sport recreation, you ambil sport recreation. Okay. So kalau setiap database ni dia ada, ada setengah tu dia dia tak ada koleksi sport, ada setengah tu dia ada koleksi, dia dia ada koleksi komputer. So you filter kat sini, you boleh nampak lah. Kalau sport, dia akan keluar sport lah. Ini sport saja. Kalau computer science, computer science je. Okay, so dia exclude lah yang mana database yang tak berkenaan dengan bidang you. Okay, so saya nak tunjuk dulu. Saya letakkan semua. Sebab you ada dua-dua fakulti lah ni. So saya saya generalkan lah. Okay, so saya ambil tadi saya direct kan. So you can log in lah. Log in ID, student and juga IC number. Okay, accept. Kena klik accept lah. Tidak dia tak, dia tak boleh masuk. Okay. Okay, so dia akan keluar macam ni. Saya yang mana yang dah tahu tu okey lah. Okay. Yang kelas FSR dia belum join lagi, kelas lain. Okay. So you nak masukkan you punya keyword lah. Contoh lah, kalau sport injuries, you letaklah sport injuries, computer game, computer game lah. Okay. Contoh, you letak sport injuries contoh macam ni kan. So klik saja kat sini. On actual phrase ni, sport injuries. Kita tak nak sport saja, kita nak injuries, sport injuries. Sorry, kejap. Saya punya internet saya. Ada yang... Sorry lah, internet rumah saya pula ada problem. Okay. Okay. Semua ada eh? Saya? Sorry eh, tadi saya punya internet. Ada. Jadi, contoh sport injuries ni. Okay. Ni contoh lah eh. Saya nak tunjuk nak masukkan e-note. Masuk dalam e-note eh. Kalau yang kalau nak dapatkan full text, you just click saja dekat pediatric sport injuries ni eh. Dia punya details tu you boleh dapat full text lah untuk student FSR eh. You try dulu lah, you explore. Kalau you nak belajar, mungkin you boleh mohon satu lagi kelas lah. Kelas on database eh. Okay. So untuk export dalam e-note, dia senang je. You klik je export ni. Kalau satu lah eh, you klik je export. You ambil export citation to RIS. Klik saja ni, dia akan keluar macam ni. Klik saja. Kita nak e-note sebab dia ada dua version, e-note dan e-note online. Saya nak ambil e-note desktop lah. E-note online tu you kena register dekat, okay, dah masuk eh. Tapi dia tak ada ikon ni, clip ni. Sebab dia hanya export maklumat artikel sahaja. Berbanding yang tadi yang lain ni. Yang ni kita import. Selalunya dia tak nak baca, dia just nak export saja.
masukkan dalam citation dengan reference sahaja. Kalau dia tak nak. Tu help tu you boleh pergi dekat online ni, ni untuk you register dalam bentuk online, di mana online ni dia nak backup kalau in case desktop you problem, you kena ada rasa ini yang sama je. Nanti boleh cuba. Okay. Okay. So tadi kat Sanggarek ni, kalau ni kalau satu, kalau you nak export banyak-banyak, you ambil ni, klik. Contohnya nak dua ni kan. Okay. You pergi dekat sini. Export. So download two articles. Yes. So you ambil. Kalau you ambil lain ni, dia tak takut dia tak support tau. Sebab EndNote ni kebanyakannya dia support RIS format. Okay. Ada juga database tu dia support yang lain, tapi kebanyakannya RIS lah. You kena fokus on RIS format ni. Eh. Klik je RIS. So, okay. Klik je ni. Ambil ni. Okay. Okay. So, dia akan masuk. So, dah jadi 30 dah. Yang mana yang tak ada clip tu, yang tak ada PDF lah, tapi you boleh rujuk. In future, you boleh ambil dekat link kat summary ni. So tak ada masalah lah. Okay, ni yang web ni lambat. So yang ni untuk sign direct. Saya boleh tunjukkan yang lain. Saya tunjukkan ACM lah. ACM ni untuk student science computer lah eh. Satu lagi saya tunjuk ni computer science. Kalau sport recreation, you all pakai apa? Okay. Anatomy TV ni, siapa sih Anatomy TV ni dia boleh. Tapi dia banyak gambar-gambar lah. Dia cuba tengok, saya banyak guna artikel je. Okay. Tengok ACM ni. Okay, so ACM ni saya ambil machine learning. Contohlah ni, and prediction ni. Okay. Sambil-sambil tu saya tengok juga dekat Anatomy TV ni boleh ke export? Kebanyakannya boleh tau, tapi saya takut juga di semua database ni dia tak boleh nak export kan. Okay. Yang ni saya tak pernah cuba lagi Anatomy ni. Saya tengok lah. Sebab dalam ni dia banyak gambar lah. Sebab nama pun Anatomy TV kan, ada banyak gambar-gambar. Saya mesti gambar ni boleh. Lalu saya guna, saya ambil artikel je. Dia lama sikit. Okay, contoh ACM dulu lah eh. Okay, so contoh untuk ACM, macam mana you nak export dalam EndNote? Okay, so senang je, you boleh ambil dekat sini. Dia interface setiap database tak sama eh. So ada setengah tu dia mention export, setengah tu dia mention export citation. Klik saja kat sini. Okay, so kat dalam ni kalau you ambil, ada EndNote. You ambil EndNote ni, saya cuba eh. Saya ambil sini download citation. Okay. Dia keluar bawah ni, you just klik saja. Tengok dia masuk tak dalam maksud dia apa, machine learning in tourism. Machine learning in the real world. Okay, ada tak? Saya tak tutup ni. Okay, ada kan? Machine learning in the real world. So ada DOI dia. Lepas ni kalau you nak full text, you boleh pergi kat DOI dia lah. So ada 31 dah. Okay, ni untuk ACM lah.
SCM dia kena ambil kat sini ya, export citation. Okay, so pilih endnote lah. Okay. So macam ni kalau you nak ambil melebihi, sorry, ni dah ambil dah. Nak ambil melebihi satu, you ambil klik kat sini, you ambil export citation. So dia akan export lah. Okay. Okay, so anatomi TV sebab dia gambar. Saya tak pasti dia boleh. Ada problem pula. Kejap. Sebab spot kan dia banyak anatomi lah kan. Kalau tak boleh dia. Okay. Dia nak ni flash player. Nak gambar kan. Dia pergi flash player sekejap. Sebab dia gambar. Kalau macam tu you kena masuk dalam menu lah. Kalau in case dia tak ada support untuk export, saya rasa macam tak ada. Kalau tak ada ni, dia ada satu cara saya tunjuk kat you nanti. Tapi you kena tahu details dia lah. Details ni kena buka jugalah gambar tu. Oh, details dia tu. Saya tak ada flash player. So dia kebanyakan ni gambar je. Ni gambar-gambar lah. Eh, English lah kan. Ni gambar-gambar dia. So dia kena ada flash player lah. Browser dia. Tak perlu cuba tengok kalau kukuk dia boleh export kan, sebab tak ada beban lebih lah. Sekejap je masanya. Ni end web pun lambat. So tak apa, saya tunjukkan database lain selain daripada ACM ni. Anatomi tu lah, dia kena ni pula. Tapi you cubalah tengok, kalau tak boleh you, dia ada cara lain lah. Cuma dia kena tahu dia punya details dia tu. Details dia tu eh. Anatomi TV ni bagus sebab dia ada gambar-gambar lah. Gambar 3D. Okay. Okay, dia kena undownload flash player tu. Install flash player tu. Okay, contoh saya ambil ProQuest ni. Ni adalah artikel, ada bukan artikel, dia thesis eh. Thesis and dissertation. Tengok ada tak kat ProQuest ni. Yang dia boleh export tak dalam EndNote. And then, okay, Scopus lah saya tunjuk. Scopus ni index database lah. Dia tengok dia boleh export tak dalam dalam EndNote ni. Okay. So ni cara dia kalau you nak export eh. Dia setiap database tak sama dia punya function dia tu lah. You kena cuba tengok. Contoh ni apa ni. Computer. Machine learning lah. Machine learning. Saya tak tunjuk teknik lah, searching strategi. Cara you nak export masuk dekat EndNote sebab dah 12 lebih. Sebab saya nak tunjuk dekat Word pula. Sebab dia lambat sikit kan, start kan. Apalah kita drag sikit lah. Okay, contoh kalau untuk ProQuest ni. Kalau you nak export. Okay. Contoh kat sini. Site. Saya pun ingat lupa kan. So saya ambil site ni. Okay. Okay, saya ambil site ni. Nampak tak dia dah keluar ni kan. So saya kena ambil APS lah sebab saya pun dia tak ni. So klik je ni. EndNote RIS ni kan. Klik saja. Okay. So saya asyik nak tanya you all suka yang mana? Import ke export? Tak boleh. Tak boleh. Kejap. Import better kalau nak baca lebih lama. Kan. Export ni ada keluar macam-macam dah kan. Export ni option lah kalau contohlah internet ke dia ni kan, in future you nak guna PDF tu boleh, tapi import tu lah mudah. Export ni jarang orang guna ni. Saya guna RefWorks boleh tak? Sebab dia nak robot ni, saya malah dah kalau robot ni. Tak tahulah kenapa dia keluar robot. Citation ya, kalau untuk ProQuest eh. Citation. So dia kena ambil, sebenarnya dia kena pergi kat bawah ni lah eh. Senang ambil EndNote ni. Maksud dia keluar robot tu. Saya dah malas dah keluar robot. Okay, tak apa. Yang penting you kena ambil kat bahagian site ni. Okay. Kalau Scopus ni, tengok.
ni saya ada pada kelas tadi. Scopus punya modul. Contoh kat Scopus ni saya ingat lupa, jarang guna, jarang export kat sini. Tapi saya ada. Okay, klik kat sini, ada kat atas ni export. Okay, you boleh pilih contoh nak dua. Okay, and then export. Okay, dia keluar macam ni. So kalau mandalah kena klik sini lah. Kita ambil RIS format endnote kan. So kita nak maklumat semua ni. Kita nak maklumat semua ni. Okay, kita cuba tengok. Boleh tak? Okay, so dia keluar macam ni. Okay, just klik saja. Okay. So dia akan masukkan lah. Tajuk pada examining tadi kan. Okay, dia masukkan. Ni kalau in future you nak tengok full text, you nak import. Contoh you nak ambil ni kan, you boleh ambil contoh tadi and examination tadi. Contoh kan, saya nak tunjuk kalau you dah export, you nak masuk, you nak import pula. Nanti you tak tahu pula sekejap. Haraplah ada PDF ni. Okay, saya view, saya nak tunjuk macam mana you nak in future lah contoh, tiba-tiba you nak artikel ni kan, examining ni kan. Examining ni kan, dia tak ada PDF. In future tiba-tiba you nak, you kena download, you kena pergi dekat link ni lah. Kena pergi dekat link ni. Okay, dia akan ke sini. Tapi kalau tak boleh, you kena pergi view and publisher lah untuk dapatkan full text. Okay. Scopus ni dia hanya index artikel, maklumat artikel saja. Okay, contoh saya saya download. Tajuk dia apa ni? Examining. Takpelah, sini ada punya. Sudah ada dah download dah. Okay, jadi dekat endnote ni, macam mana you nak masukkan? You klik je nak attach ni. Haa, you pilih ni. Okay. Okay. So dia dah ada, sekejap saya. Yes. Haa, dia lambat sikit. Haa, nampak tak dia dah ada dah. So you kena pergi kat mana? Pergi dekat attach file ni. So dia seolah macam you import lah, you import file. Cuma dia cuma maklumat dah ada. Maklumat citation yang details dia tu. Cuma you hanya attach sahaja. So dia dah ada. Dia jadi macam kita import lah juga. Tapi kalau mudahnya import lah kan. Ni kalau you nak option nombor dua ni, mungkin kadang-kadang saya detect ada juga. Mungkin dia nak cepat. Dia mungkin nak apa, download banyak kan. So dia boleh export dulu. Dia nak attach kemudian. Boleh juga. Dia boleh guna cara export lah. Okay, kebanyakan student dia memang import lah. Okay. So satu lagi cara, kalau contohlah you nak you punya reference tu dalam bentuk newspaper, you ambil daripada newspaper punya keratan kan. Macam mana you nak masuk dalam ni? For sure tak boleh sebab ni untuk soft copy lah kan, yang ada soft copy saja ataupun daripada web ke semua. Tapi kalau macam yang kalau yang web tu dia boleh export masuk ke, dia ada artikel tak apa, yang macam daripada web macam tu je kan. Macam mana you nak masukkan sebagai reference? So you kena pergi dekat references, klik new reference. New reference ni kita nak create reference dalam endnote ni. Sebagai contoh saya nak pilih reference type saya ni newspaper contohnya. Newspaper article. Okay. So you kena letaklah, kalau ada setengah newspaper article tu dia ada nama reporter kan. You kena letak nama reporter tu. Contohlah, letaklah nama saya je. Contoh reporter saya. Tahun 2001, kena tengoklah newspaper tu tahun bila. Okay, title, library, science, contoh. Okay. Ni kena ikut sama dengan tajuk newspaper tu. Newspaper apa? Contoh Sinar Harian. Sebagai contoh lah ni. Okay. So you kena masuklah place publish tu kat mana. Kalau ada maklumat, kalau tak ada tak apa, you just ignore lah. Selalunya reporter ni kadang-kadang kalau tak ada tak apalah, kalau ada you masukkan. Tajuk ni, ni penting lah. Okay. Volume tak ada sebab newspaper. Mungkin setengah tu adalah kot. Okay, place publish ni kalau setengah tu dia cakap letak dekat mana. Ada Sya'alam contoh. So dia seletak lah mana yang you ada maklumat. Tak ada tak apa, no worries, tak perlu. Kalau ada tiba-tiba you scan ke kan, mungkin bolehlah kau masukkan kan. Kalau tak, tak adalah.
Kalau you tak nak rujuk, you just nak buat citation, you just buat macam tu, edit. Okay. Once you dah edit, you boleh tutup kat sini. Kadang you boleh edit balik. Dia tak tutup sepenuhnya lagi. Dia boleh, you boleh edit balik. Dia just save dulu. Tapi you boleh ni, ataupun you just tutup terus kat sini. So dia ada keluar kat sini. Okay. Kalau do you attach ke yang scan ke apa ke, scan artikel ke apa, boleh lah. Sebab ni tak teringat lah. Kalau scan-scan tu boleh lah. Sebab you nak rujuk ke in future nak rujuk kan. Boleh lah. So cuma reference ni yang mana yang you tak boleh nak buat. Yang you tak boleh nak import dengan export. Inilah option yang ketiga lah. Okay, option yang ketiga. Okay. So itu antaranya yang you kena tahulah cara you nak buat. And then dalam ni ada juga you boleh ni kalau output star ni APA7 nampak dia dah auto dah kan. Tapi saya tak pasti kalau you try tengok you punya. Rasa dia orang dah auto masuk dah. Dia dah update sebab version ni 20 ni dia dah ada dulu-dulu version X. 9 tu dia tak ada, dia APA6 kan. Yang baru ni dia dah masukkan. So mudah lah. Tapi kalau pada saya APA6 pun tak tahu tak pasti apa dia punya perbezaan. Mungkin ada tang mana-mana tapi basically dia punya susunan tu tetap sama lah. Eh? So don't worry lah eh. Okay, so saya nak tunjuk kat you kalau ada duplicate. Okay, library, you boleh find duplicate tau. Kadang-kadang you tak perasan you termasuk artikel yang sama. You boleh pergi dekat library, you klik find duplicate. So kalau tak ada dia akan mention lah no duplicate references found. Okay, so okay lah. Dalam library you memang tak ada duplicate punya articles lah. Okay. Okay, and then lagi preferences dia ni ada apa? Okay, PDF handling ni dia ada satu option untuk you dia nak automatic import. Tadi you kena import satu-satu, you kena klik lah file import semua tu. Tapi PDF handling dia ada bantu you untuk you auto import. Tapi you kena select folder you. Cuma saya tengok kadang-kadang dia masih lambat sikit lah. Kadang-kadang you kena apa ni, kena tunggu dululah. So klik select folder ni, so dia akan masukkan lah. Saya cuba dah tengok kan, saya pun tak ingat lah. SDI import saya ni ada berapa tak. So kalau saya klik OK ni, saya nak SDI yang senat ni, saya klik apply, so dia akan masuk lah. Tapi yeah. So kalau dia lambat sikit lah, saya try, saya rasa dia kena sync apa. Tapi dia memang akan masuk, dia cuma lambat sikit. Okay, ni kalau sync ni, library sync ni, dia akan, okay, dia wish tu. Okay, 3, 4 ni, okay. So ni dia nak suruh kita create pula library kan. Kita buatlah untuk dia sinkkan dekat. Sorry, saya punya dah hang. So dia akan sinkkan, dia akan save ni. Sekejap ni eh. Ini saya sink kepada saya punya yang lain tu. So dia sink lah sebab saya ada banyak-banyak apa ni artikel dekat library lain kan. So dia ada banyak cara lah sebenarnya eh. So yang penting yang tadi tu lah, import, export, references, new reference untuk create reference. So dah sikit-sikit dah keluar. Ni macam ni pening sikit, saya pun macam cuba-cuba je tu. Dia macam create folder. Tapi yang penting dalam ni you boleh create folder dekat, kejap eh. Saya tengah fikir sebab saya tengah ada dua software Mendeley, kadang saya dah confused. Sebab apa ni yang Mendeley tu dia ada function dia tu macam seakan-akan, tapi dia punya nama tu lain sikit. So dia ni kenapa tak sync status ni kan. Sebab saya klik sync tadi, saya klik sync dia akan sync yang dekat endnote web saya tu. Endnote web saya under email, bukan email UITM lah, saya set email Gmail. So dia akan masuk lah. Tapi dia take time lah sikit-sikit masuk. So yang penting you kena yang penting you kena ada endnote online. So dia bantu you lah untuk backup
Saya nak tanya kat you. So you kena letak, saya tak ingat saya punya. Saya punya ni sebab saya kat rumah, saya punya apa tu? Buku kitab saya dekat office. Saya tak ingat. Kalau ada, kalau you tak register lagi, kena klik register. Kalau tak, kalau you dah register, you boleh sign in lah. Once you dah sign in tu, dekat Enok online tu, dia ada sync juga. So you sync kan tu, dia akan sync dengan desktop you. So you, dia cover dua-dua lah. Okay, dia akan sync dua-dua lah. Okay, tak ingat siapa yang tu. Okay. Apalah, saat nanti you try eh. Sebab daripada 2-3 dah saya pun. Okay, sebab Enok ni dia banyak, dia macam-macam. Okay, so untuk database tu saya rasa dah boleh lah cover sesetengahnya tu. Okay, so saya nak fokus pada dia dah ada dia macam tengah ni kan. Saya nak fokus pada citation dekat Word. Itu yang penting. So saya kena buka Word lah. You open kena ada Word lah eh. So dekat Word tu nanti dia ada satu EndNote, satu tab, EndNote text, EndNote 20. Okay, you klik saja kat ujung sekali, EndNote 20. Okay, once you dah klik tu dia akan appear lah ni maklum untuk you guna nak masukkan maklumat dalam daripada EndNote ke dalam Word you lah. Ni contoh ni you punya FYP lah ataupun you punya assignment lah. Okay, macam mana you nak masukkan daripada EndNote ni ke dalam Word? Macam mana? Senang je cara dia. Yang susahnya you nak manage, nak masuk dalam ni, nak export, nak apa semua, nak edit semua. Yang banyak prosesnya kat sini. Tapi once dekat Word ni dia sekejap je. Senang je. Contohlah you punya ni recording. Ni dah ada ayat lah contohlah. You nak masuk kan. Insert citation, ambil kat sini. Dia ada dua cara, insert citation dengan insert selected citation. Tapi kalau you nak selected tu, you kena tick kat mana-mana. Ready is higher ni sebagai contoh. You klik saja insert, klik saja insert selected. So dia akan, okay. Saya berlaku yang masalah ni sebab apa? Dalam laptop saya ada dua software, EndNote dengan Mendeley. EndNote ni dengan Mendeley tak boleh ngam. Dia orang ni macam gaduh lah macam tu lah. Dia tak boleh ada dua. Jadi saya suggest kat you all, kalau EndNote je, jangan guna Mendeley. So saya kena setting dekat saya kena setting balik. Sebab saya tu saya ada ajar Mendeley dekat student. So saya kena ada dua-dua lah. Macam you all tak perlulah. Dekat add-ins ni, you ambil Word add-ins ni, go. Pergi dekat EndNote ni, you buang. Buang pula. You ambil yang ni lah. You ambil yang banyak pula saya punya EndNote ni lah. Ambil je lah semua. Yang penting Mendeley tu you antik. And then you klik OK. Sekejap eh. Alamak, sekejap. Dia dah. Dia tak ni ke. Nanti apa ni, you cuba tengok. Okay, nampak tak dia dah keluar. Okay. Yang references ni, sebab saya ada, dia memang EndNote. Kalau Mendeley dia tak keluar, sorry. EndNote dia akan auto sekali dengan references. Sebab references ni, you kena letak kat bawah lah. Dia kat auto lah. Ataupun kalau macam ni kan, kadang-kadang kan kalau you macam tak nak macam ni, lebih mudah you ambil kat sini. Pergi insert. Home. Layout, break, ambil next page. So lagi mudah lah macam tu. Okay, so dia akan keluar macam ni. Sebab Mendeley saya tadi problem. Dia tak boleh aktif dua-dua. Sebab Mendeley dia ada kat references ni. Dia dah tak ada dah. Kalau saya set dekat EndNote saja, dia akan hilang lah dekat references punya Mendeley ni. Dia ada satu kat sini. So baru dia function untuk EndNote. Kalau ada dua-dua aktif lah, dia memang tak boleh. Okay, so yang ni contoh lah. Kalau EndNote ni senang, dia terus keluar citation dengan references. Okay, yang okay. And then contoh encoding ni. Kalau you nak buat statement definition, computer is blah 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 blah. Sebagai contoh, ni encoding tu ni mention
Ini saya tak je tau. So computer ni contoh nak buat citation dekat situ. Tadi selected saya nak guna insert citation. Yang ni you kena pilih dekat dalam ni. Contoh spot. Kita spot ni. Kalau dia keluar kat sini kan. Saya ambil ni. Okay, saya klik saja insert. Okay, dia keluar macam ni. Ni kalau you nak buat definition ke apa kan, dia tak ada mention according tu, dia keluar, dia kena buat macam ni lah. Okay, kejap-kejap. Kalau according tu ni dia tak betul dia macam ni, dia kena buang dekat sini. Dia kena letak dekat sini. Dia kena macam tu. Kejap-kejap. Saya cuba nak buat menu tau. Saya tu boleh ke tak? Enok buat. Boleh, boleh. Nampak tak? Tak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab Enok dia tak bagi suka hati kita edit. Kalau mandiri dia boleh. Kalau Enok macam mana you nak tukar, you kena pergi dekat sini. Right click. And right click. Oh, sekejap Saya macam ada hang ni. Okay, right click. You pergi dekat edit citation, you ambil display as author you. So dia akan tukar. Nampak? Dia akan tukar. Dia tak boleh main-main edit lah. Enok ni dia macam straight sikit, dia tak boleh suka hati. Dia dah buat dah apa? Dia dah apa ni, kod dia tu dah macam tu, kita kena ikut. Ataupun kita kena edit citation dekat sini. Selalunya display as author lah kalau you nak buat according tu ni. Sebab kalau according tu dia tak boleh guna macam ni. Dia kena guna according tu Al-Zahrani ni, mention apa-apa-apa-apa. Ataupun kalau macam ni senang lah, kita tak payah edit. Untuk ni untuk definition atau apa-apa info yang kita nak cakap lah. Kita tak ada mention according tu ataupun kita nak menerangkan apa ni lah. So macam ni lagi mudah lah kat bawah ni. So depends daripada you macam ni you buat citation ataupun you boleh refer dengan supervisor you lah. So kalau nampak, kat bawah ni dah keluar dah, auto dah. Kalau you macam so dia dah masuk kat sini, tak perlu you nak klik dah references tu. Dia dah keluarkan sekali. So pada saya lah better paper you atau research you tu complete, baru you buat citation and references lah. Ni kira final. Kena settlekan dulu yang tu lah, baru you boleh gunakan yang ni lah. Okay, apa lagi saya nak share ni? 2:30 lah. Kejap je masa berlalu. Sebab tadi saya lambat sikit kan. Okay, ada pertanyaan ke tadi? Saya tengok ada pertanyaan ke? Oh, tak ada. Okay. Setakat ni ada nak tanya ke? Okay, ada. Okay, Puan, kalau dekat EndNote tu tak ada APA 7 format dia macam mana? Okay, dia ada cara tau sebenarnya dekat, kena pergi dekat EndNote. Dia tak ada? Dia tak ada keluar EndNote? Tak ada, ada 6 punya je. Oh, 6 saja. Okay, tak apa. Kalau tak ada, saya ingat ada ke saya masukkan . Okay, tak apa. Kalau macam tu you ambil EndNote, search EndNote ataupun kalau tak nak you pergi dekat sini, pergi dekat help EndNote output style. Ada setengah tu dia nak Google pun boleh juga, tapi takut you pening kan, you ambil sini je lah. Help EndNote output style. Okay. Kat sini you kena download style dia. Okay, to continue. Okay, kalau nak download style ni, you can download lah. Klik download. Saya ingat lupa dah. So, ada kat bawah ni. Dia keluar dari robot tu. Okay, so macam ni kita nak APA kan? Kita cari, sekejap main. Ni nama dia apa? Style original. Okay. Kita letak APA. Okay, dia keluar APA 7. Kita nak ambil yang ni lah. Okay, masih yang dua ni. Ada dua ni lah.
Klik download. Dia masukkan dulu ni boleh sebab saya rasa ni which research. Sebab kita ambil yang ni lah sebab dia sekalikan kan. Annotated with research note ni. So you ambil yang bawah ni. Saya try buka ni opening ni. Okay. Ha, ni dia punya ni. So sebenarnya you nak masukkan dekat dalam endnote tu. Sekejap file. Saya ingat lupa lah sekejap. Saya save as. Okay. LPA 7 save. Okay, saya try tengok dekat saya punya. Sebab saya punya dah ada kan. Saya kena pergi dekat reference saya ni. Tunggu sini. Saya dah penuh sekejap. Mana dia punya edit? Library. Output style ni. So dah APA 7 kan. Kalau nak open style manager kita tengok. Ada tak yang saya save as tadi tu? Dia masuk tak? Dia kena pergi kat situ lah. Okay. Tak keluar ni. Sekejap. Tunggu tadi kan. Output style ni APA 7. Okay. Kalau open style manager. So ada APA 7. Kalau dah masuk dia akan keluar macam ni lah. Klik saja. Saya ambil satu kat sini kan. Okay. Kalau tak you ambil kat sini. You new style. New style sekejap saya tengok. New style ni. Bukan yang ni kalau you create style you. Tadi you ambil kat sini lah. Ambil dekat sini. Output style. Open style manager you kena pilih kat dalam ni. Okay. Yang ni. Ni APA 7 ni. Ini sebab saya dah ada dalam ni. Kalau tak ada, dia akan keluar lah. Okay. Kalau kita edit ni, dia keluar apa eh? Okay, ni APA 7 tadilah. So, dia kena install dulu. Kena save, download dulu tu. Dia akan keluar dekat sini ni. Saya rasa dekat download tadi. Ni APA 7 ni. Okay, so dia kena masuk dekat sini lah. Dia akan auto masuk dekat sini. Sebab saya dah klik save as tadi kan, sepatutnya dia akan masuk lah. Sebab saya dah ada. So yang penting kat sini output style ni. You kena ambil dekat sini. Open style manager ni eh. So dia ada keluar kat sini lah. Pilih kat sini, tick je. Nanti dia akan masuk dekat depan ni. Dia akan masuk dekat depan ni. Okay, nanti siapa nama tadi? Siti Aisyah. Nanti Aisyah cuba tengok. Yang penting kena download dekat sini lah output style ni. And kalau you download all ni dia akan, saya tak tahu saya download all tadi ke. Kalau download all tu dia akan keluar semua lah. You kena pilih APA lah. Kalau tak you pilih bawah ni je lah, ambil APA je. APA ni. Kalau you rasa you nak ambil dua-dua ni pun boleh, masukkan dua-dua pun boleh, tak ada masalah. Kan? Masukkan dua-dua ni. Okay. So dekat sini eh, you kena tengok dekat link tools ni. Kenapa saya pun, sebab saya pakai PDF handling tu kan, dia jadi okay. So dekat sini eh, you kena ambil dekat open style. New style ni kalau you nak create style you, so kita tak ada create style kita, tapi ada setengah faculty dia ada style tersendiri, dia boleh create new style kat sini. Kita refer APA kan. So tak perlulah kita nak create APA style ni. So kita gunakan APA 7 ni. Ini APA 7. Okay. So yang lain ni banyak sebenarnya, function ni sangat banyak. Cuma saya bagi basic saja kat you. Even saya sendiri pun belajar lagi lah endnote ni. Yang mana yang advance-advance ni. Tapi yang basic yang tadi tu. You nak masukkan artikel dalam endnote ni. PDF ni kan, dalam bentuk PDF ni export, sorry, import file folder. Okay, yang export ni lain. Kalau daripada database tu you export. Yang ni you nak export, you nak keluar, you nak export library you ni masuk dekat Mendeley contoh. Boleh juga, tapi you guna export. Tapi tu ada isu lah, mungkin dia nak tukar daripada endnote ke Mendeley, dia boleh guna function export kat dalam ni.
Tapi orang nanti confused, ingat export mana? Export yang dekat database tu, export ke dalam EndNote. Export yang dekat file ni nak export, kita nak simpan kita punya library ni. Export lah, kita nak simpan, nak masukkan ke dalam Mendeley lah. Kita export ni dia ada function lain lah. Kita nak simpan kita punya ni. Okay. Ni kita nak masuk dekat kawan kita punya apa ni, EndNote, kawan punya EndNote kan, boleh je guna yang ni function export. Kita simpan library kita lah. Kita nak masuk, you kena simpan lah you punya yang yang tadi tu, yang you save tadi tu, you bawa ni dekat, letak dekat kawan lah. Kawan, nanti you boleh masukkan masukkan dekat file file export ni balik lah. Dekat sini balik. Okay, dia ada main-main kat situ lah. Dia banyak, sebenarnya banyak function dia dalam ni. Ni saya buat dokumen ni sebab tadi kot saya letak tadi. Okay. So sebenarnya dia boleh letak dalam ni macam mana? Sekejap, saya okay, kalau nak delete, boleh delete. Sebab saya tak ingat yang tu saya rasa saya tak guna tadi kan. Dia keluar kat situ pula kan. Okay, tak apa. So yang penting yang ni, oral reference ni dia akan keluar keseluruhan. Dia akan display semua artikel. Import ni yang kita import daripada ni lah, daripada luar platform saya, daripada kita ni, kita masukkan yang saya ambil daripada database tu kan. Okay, ni yang recently added. So keseluruhannya kalau ikutkan berapa? 34 lah. Okay, kita dah masukkan 34. Yang trace ni yang kita tak nak tu kan. Okay. Ini masih ada ke letak trace kat mana ni, dia dah termasuk kat dalam ni. Saya banyak library. Jadi macam dia dah pening tu, banyak sync. Okay, jadi better lah you punya library tu, kalau you baru create, you fokus satu library tu lah. You pening banyak library. Okay, kalau tak nak yang lain tu you boleh delete lah kan. Okay. So untuk word tadi balik ni, setakat ni yang word ni okay ke? Dekat word ni sebenarnya you kena set juga APA ni, APA 7. Ataupun kalau tak ada, you kena select another style kat sini. Kena pilih dalam ni. Okay. Okay. So yang penting yang ni, insert citation ni, yang dua ni. And then style ni, you kena pastikan APA. Okay, even 6 pun tak apa. Kalau you nak the latest one, APA 7 lah. Sebab saya rasa dia dah keluar kat sini APA 7. Okay. So yang lain ni, saya rasa yang lain tu tak ada sangat lah. Yang lain tu macam option tambahan lah. Yang penting basic tadilah. Okay. So 12.40 dah, cepatnya masa. So saya buka lah sesi Q&A. Mungkin ada nak bertanya. Nak bertanya ke apa ke. Ataupun you nak belajar lebih lanjut, you boleh pergi dekat sini eh. Dekat library guide tadi yang saya share tu. Library guide tadi eh. Library guide tu dia ada mention jugalah how to use EndNote. So you boleh belajar juga dekat situ. So banyaklah sebenarnya. Kalau you pergi dekat YouTube pun sebenarnya banyak. Sebenarnya dia punya tu library guide. Dekat sini dalam ni ada banyak guide. So kalau untuk EndNote ada juga. So you boleh refer sini eh. How to use EndNote ni. Ni basic jugalah, dia tunjuk yang basic. Macam saya share tu, mungkin you nak refresh balik ah, you boleh tengok sini jugalah. Okay. Okay, ada soalan lain. Yang lain Aisyah tadi seorang tanya. Yang lain setakat ni faham ke? Sebab you all kebanyakan tak download lagi kan? Belum. Setakat ni itulah you just dengar dulu kan. Nanti dah download nanti you nampak lagi lah. You lebih clear lagi lah. Tapi tak apa. Kalau you nak tanya saya kan apa-apa masalah, nanti you boleh email saya lah. Email saya dekat ada email saya. Email saya nohafizah1101 ni. Ataupun you boleh join Telegram. Kita pun ada Telegram tau. Telegram student at PST ni. Dalam tu tak ada lagi student malu kot. Tapi kita akan share lah apa-apa info dalam tu lah. Apa-apa info kita akan share dalam tu lah. Okay. Okay. Semua macam semua dah diam standarnya, faham lah ya. Okay, dah 12.40 lah, saya pun tak nak drag lah masa sebab you all ada kelas petang ni kan. You all nak solat, nak rehat, nak makan semua.
So tak apa, saya saya boleh tamatkan sesi ke? Ada apa-apa pertanyaan lagi? Setakat ni? Tak ada. Tak ada, semua okey ke, faham ke tadi saya share tadi? InsyaAllah. Tak apa, cuba dulu. Cuba nanti install dulu. Install pun belum naik kan? Install dulu bagi sukses dulu. Settle yang tu dan yang tu, nanti you cuba-cuba try dulu. Try masuk artikel you. Penting kena ada artikel lah, kena buat cari, kena buat pencarian dulu lah artikel. Cari baru masuk dalam, boleh masuk dalam AirNote. And then baru boleh buat citation dekat dekat Word. Citation kat Word ni lah yang sebenarnya yang you nak. Ni yang penting sahaja. Sebab nak masuk dalam ni, nak buat reference semua. Sebelum ni you all buat manual eh, reference dengan citation. Ada manual, website eh? Tu. Ada website untuk ni. Oh, ada ada. You all guna tu lah. So macam mudah juga kat tu eh. Oh ni. Kalau even dekat Word pun ada sebenarnya kan? Ha, yes, Word dekat Word pun ada. Ha, Word sendiri pun ada. Cuma software ni yang Reference Manager ni sebenarnya dia macam dia nak buat you jadikan sebagai library you lah. So you boleh manage at the same time, you boleh sekali buat citation and reference. Kat situ lebih lebih mudah lah dekat software tu. Kalau yang tu dia kita kena masukkan maklumat kan, macam saya tunjuk new reference tu kan. Tapi kalau dah ada yang kalau dah ada artikel tu, you import tu you transfer kat Word tu dah lagi mudah lah kat situ. Okay, jadi saya rasa setakat ni lah saya dapat share dengan you all. Diharapkan sedikit sebanyak membantulah. Eh, saya minta maaf kalau ada terkurang ke apa ke. Eh. Jadi saya akan bantu you all. You all boleh email lah saya kalau apa-apa, email je ataupun tanya kat Telegram. Saya dengan tim saya akan bantulah. Eh. Okay, jadi saya tamatkan sesi pada tengah hari ni. So terima kasih banyak, all the best. InsyaAllah ada rezeki kita jumpa lagi untuk next session lah. Okay, so itu sahaja pada tengah ini. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Terima kasih Puan Hafiza. Thank you. Terima kasih Puan. Terima kasih Puan. Terima kasih Puan. Sama. Assalamualaikum.